Hello YouTube. Oh, dia berada. Aku tak bawa dia bateri habis. Alah. Tah. Ni dan isi minyak. Wih, dia kecil naik. 12 seconds later. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alhamdulillah, aku dah sampai ke RV tadi. Nampaknya dia orang macam tunggu aku. Aku sampai, dia orang baru gerak. Ramainya merah. Aku rasa dalam lebih kurang 30 biji juga kot. Kejap. Cuba kejar balik daripada belakang. Kita dah nak sampai ke lokasi KOPI Mansor di pengakhiran Lebuh Raya Lekas. Perlumbaan antara Cengkerik Kawasaki Z250, apa lagi ada, Kawasaki RCN, Kawasaki Z900, Kawasaki Ninja 250, dan ada 6.5 hours later. Ada mata pro. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan dia. Allah selamatkan kamu. Okay, now kita orang dah nak balik ke KL. Mungkin kali ni dah tak ramai. Ada grup yang dah gerak balik. Ada geng-geng power car, bikers, so dia lepak kat Senawang. So yang tinggal ni tak tahulah berapa biji. Dah ada yang gas on.